Assalamualaikum. Selamat petang. Petang ni Abli buat lukisan sikit lah. Dah lama cuti, so kita ni buat sikit lukisan. Lepas tu lukisan tu dah lama tak buat scenery. Scenery ingat nak buat satu scenery garai kampung lah kan. Maknanya bagaimana satu kampung nelayan tu dia punya setting, jalan-jalan dekat kampung. Lepas tu dia connection dengan laut lah. Dia punya landscape, corak landscape kampung. Kampung Melayu tradisional yang ada sekarang ni lah dekat kampung yang beli refer sekarang ni kampung Melawi lah. So sekarang ni Abie tengok buat dia punya background dulu. Tadi habis scare, lepas tu dah siap Abie buat dia punya background dulu. Nak suruh tukar colour kalau kita nak buat macam kan. Itulah cerita dia. Okay, nanti kita tengok apa dia progress seterusnya. Thank you.
Assalamualaikum, selamat petang. Selamat tengah hari ya, dekat tengah hari dekat Zuhur ni. Okey, hari ni nak cerita-ceritanya nak siapkan painting ni lah. Painting 4 kali 2 kaki. Yang semalamnya tu, yang we buat petang malam. So, asal-usul gambar ni dia daripada 3 gambar foto yang beli pergi site hari tu dengan Kak Mar kita. Balik cantumkan supaya Abi ingin menggambarkan lanskap kampung. Di mana kampung nelayan di tepi pantai ni, beginilah lanskap dia. Di mana daripada tepi pantai ada kambing, ada tukak tengah nak jahit. Lepas tu ada perahu buruk, sadar. Lepas tu ada pelapur-pelapur sapu-sapu sikit kan? Ada ialah puing-puing kayu, cicu-acuk tempat orang sakut jalan, tukak. Lepas tu ada landscape kelapa-kelapa daripada jauh. Lepas tu ada rumah-rumah kapur. Maknanya dia interrelated. Lepas tu ada jalan kecil masuk untuk menghubungi daripada dunia luar. Lepas tu ada TMB. So, lukisan ni dah hampir siap sebenarnya. Tinggal lagi Abi kena masuk lighting kelapa ni. Dan juga medium tone dengan lighting tone. So, teknik dalam lukisan ni ada dua. Satu guna teknik legap dan juga watercolor. Habis cantum sekali dua-dua teknik tu. Habis basah. Yang mana jadi tu jadilah. Yang mana apa nak jadi tu ambil pakai watercolor je. Gitu. Jadi adakah salah dari segi undang-undang lukisan lah. Bermaknanya lukisan tu bebas. Mana ada log. Okey, kita jumpa lagi tengok. Kita test sikit, kita pun dah siap. Okey. Assalamualaikum.